yang besar lah. Bosan kan. Berhago ni. Kena soyo pun sodak ni. Gila. Tak ada lah. Melawak pun. Gila nak serius. Bukan kopi macam ni. Nak soyo mampu ke? Tempat ni semalam kata nak bawa aku main tu. Tempat ni kan? Boleh lah. Weh, tapi panas sikit lah. Tak sejuk macam bandar. Oh, nak sejuk tempat lain lah. Kamera ke apa? Hoi. Hoi. Diam siapa? Apa dia? Duk cakap elok gelak elok tiba-tiba diam ni. Tak ada, aku teringat lah. Tengok apa? Kasih lama? Mereka lah, mana ada. Oh, bukan. Ya, kasih lama. Duduk. Dah nanti mak aku. Aku nak buat memori kat kampung ni. Oh, lu yang kampung. Boleh. Nak apa? Potret ke biasa? Biasa, tapi hang jangan zoom. Hang buat. Habis macam ni boleh? 05. Satu, dua, tiga. Ambil tengok dulu. Okey. Smart awak. Weh, you drive pandu ni. Bantu. Rancuk. Memang pun ambil aku rekod lu. Sak. Laju lah. Sak lah weh. Ambil aku rekod lu. Pasti lah. Sak lah aku nak rekod besar sana weh. Weh, cepat lah. Sak lah ya Allah. Meluak hari ni lambat-lambat. Awak suasana weh. Weh, sak lah weh. Weh. Tolong dia ni. Oh, sah apa tu lah. Balasan ha mendapat hang. Weh, sak lah weh. Weh. Sak lah. Jom okey. Kita pergi duduk kat pondok bendang. Ha, jom. Nak aku bawa lah. Ha, bawa tu. Bawa elok ah. Jangan nak bawa calot liap pula. Saya dah rekod masuk dalam tu tak pasal-pasal. Ha, dah hang tarik. Dah berat. Sorry. Okey. Aku okey. Weh, Syabi. Doi. Apa ni buta? Mata-mata mana? Ada tengok dia kenal ke? Kotong habis baju aku. Semuk dah budak-budak kampung ni. Cekal beradai. Bersinar berkelipat. Ya. Memang kami budak kampung. Tapi hanya siapa lupa asal usul sendiri, Syabi. Dulu siapa juga yang besar kat kampung ni ah? Besar kat kampung? Siapa besar kat kampung? Aku besar kat bandar weh. Kau hang? Dia pun tak dengan aku weh. Hang sembang apa orang kampung? Hang sembang apa? Oh, betul. Mungkin dia malu kot nak mengaku yang dia budak kampung. Rasalah kan. Ni banyak kat bandar. Dok. Lah ni aku tak faham. Hang kenal dia oh? Kalau hang nak tahu, dia ni dah pernah berjanji dengan aku. Kalau dia pergi belajar kat bandar, dia takkan pernah lupakan aku. Tapi, hang tengok dengan mata hang sendiri. Sak. Kita pernah kenal. Setakat ni aku tahu lah. Aku tak ada kawan kat kampung ni. Tambah pula budak kampung mencari kampung ni. Pengutuk. Malu aku kalau kawan apa. Oh, tak ingat. Tak apa, mai aku ingatkan. Dulu, hang pernah berjanji apa dengan aku? Sebelum hang nak pergi belajar. Sebab tu orang kata, adab lebih tinggi daripada ilmu. Kalau tak, jadi macam ni lah. Sanggup hina kawan lama sendiri. Budak kampung kotak. Kata-kata hang hari ni, takkan aku lupa sebelum bila. Hang kena ingat Syabi, aku ni kawan hang, bukan musuh hang. Kalau masa boleh diputar, aku tak minta je macam ni. Tapi aku minta sangat-sangat. Aku tak mau kenal kawan macam hang. Dan last sekali, dan bersaksikan kawan bandar hang. Kalau nak cari kawan waktu kita senang ni, memang senang. Tapi kalau nak cari kawan waktu kita susah, sangat susah. Kalau ada hargai, bukan khianati. Jom, Gri. Ini kisah tentang bulan bintang jadi kawan. Dia ni ke? Apa dia lagi? Baru lah ni yang nak ingat aku. Bukan. Habis tu? Lepas tu waktu tu aku dengan Naim sebab dalam contoh ni aku nak buat jahat pula. Betul. Buat pajak sangat aku nak kecap mampu ni. Saya kami dua kena kecau apa selamat. Ha, betul nak belah ha. Oh, buat baik pula. Orang ajar. Arif tu. Bodoh mati pula. Betul.